Assalamualaikum. Hari ini kita akan cuba nak unboxkan HDD. Kalau korang boleh tengok, ni dia. Tak tahu kita balik kan, tak tahu. Walaupun kita akan cuba buka balik. Jom sama kita buka. Dapat kan? Saya guna tangan je lah. Alright. Tak ada pisau. Tak apa ni. Tak pisau. Tak apalah. Kita buka dengan tangan je. Okey. Maaf, tak ada pisau. Okey. Apa yang kita dapat kat sini? HDD. Dia punya ni agak sedap. Bukan agak sedap. Agak sedap dipegang bila dia packaging macam ni. Nice. Agak nice sebab dia nak melindungi. Okey, kita buka dulu apa yang ada. Dia ada sel waranti. Ni. Kita ada casing. So, kita ada HDD dia. So 2 terabyte ke 1 terabyte? Bapak 2. Dua terabyte sial. Saya ingat saya beli 1, punya 2. Pakai macam-macam. Tak ada apa. Kita tengok dulu. Sila macam mana. Semua jenis movie boleh ambil dalam ni. Aduh. Ini. Tak pisau lah. Masalah. Tak pisau. Tak ada pisau guys. Oh, quite nice. Apa yang dia bagi kat sini? Dia ada bagi sekali siap. Quick menu. Kita buka dulu. Oh, nice. Okay. Alright. Saya tahu ramai tak akan tengok buku menu ni. Ya. Macam mana? Faham. Okey. Tepi dulu. Kita
HDD 2 terabyte. Kita ada dia punya ni, dia punya daripada HDD ke ni USB apa ni, tak tahu saya, tak apa. Nanti kita tengok dulu, kita buka dulu. Sedap dipegang. Sedap dipegang. 2 terabyte. Betul 2 terabyte. Tapi kalau dalam laptop sekarang 1 terabyte tak tahu lah, kan. Apa pun, kita masuk ke dalam casing dulu. Tengok macam mana. Kita test dulu, ya. Dia cucuk kan. Okay, kita buka dulu. Okay, sekejap ya. Okay, saya dah bukakan dia dan ni bawa ke PC. Dan tengok. Sekejap. Alright. Itulah dia 1.81 terabyte dengan 2 terabyte. What a nice. Okay, terima kasih. Itu saja dari saya. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Terima kasih.